Memperkenalkan Spray Kebenaran. Belum lagi tengah tengok drawing Spray Kebenaran. Kebenaran. Seperti biasa, selepas ambil nasi, kita cari sayur, lauk-lauk yang kita nak. Kemudian yang paling penting sekali, cari telur dadar yang saiznya sesuai supaya boleh tutup semua lauk yang kita dah ambil. Macam ni baru kita boleh save duit. Beri kebenaran. Hai. Teh aras limau, taruh lychee, sama sirap. Okey, sama sirap ha? Ini bawah ada udang ada, telur sotong ada, ayam, itu ada ikan kering. Okey lah, RM25 lah. Beri kebenaran. Beri kebenaran. Hello, anak kau nak minta kerja? Boleh aja. Macam ni lah. Yang audit hari tu, case settle lah. Boleh? Ah, okay. Cantik. Dapatkan Spray Kebenaran percuma dengan pembelian robot Integrity. Spray Kebenaran sekali semburan kebenaran terungkai. Kami dari KLCC Central mengucapkan selamat berintegriti.